Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar menyempurnakan majlis pelepasan Flag Off Championship Endurance National CEN 40 km sempena Kejohanan Royal Terengganu Endurance Stable RTES Endurance Ride Januari 2019 di Lembah Bidung Setiu. Kejohanan yang berlangsung di Terengganu International Endurance Park TIEP itu menampilkan dua kategori perlumbaan iaitu CEN 40 km dan CEN 80 km. Seramai 40 peserta bersaing dalam kedua-dua kategori, terdiri daripada penunggang Malaysia dan Korea. Perlumbaan itu berlangsung selama 2 hari dan menjadi pembuka tirai perlumbaan di TIEP bagi kalender ajaran tahun 2019. Turut hadir dalam majlis tersebut Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Yahya Ali, Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' A. Rahman Yahya, Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Belia Sukan dan NGO Wan Zuhairi Wan Abdullah dan Esko Kerajaan Negeri serta Pegawai Kanan Negeri.